Okey, jom kita tengok ayam kita. Alamak, gelap sikit lah kali ni. Testing 1, 2, 3. Okey, sebelum aku cerita apa yang aku nak buat hari ni, aku nak korang subscribe dulu YouTube channel Padubib Studios. Padubib. Okey, hari ni aku nak masak ayam goreng KFC. Dan kalau korang nak tahu, aku memang peminat ayam goreng KFC sebenarnya. So hari ni aku nak masak sendiri ayam goreng KFC ni menggunakan beberapa resepi yang aku dah tengok dekat YouTube channel, dekat website. Kebanyakan resepi yang aku tengok tak ada pun mengatakan sukatan yang sebenar yang digunakan oleh KFC. Aku ambil resepi tu dan aku olah ikut cita rasa aku. So aku dah beli dah beberapa bahan yang perlu dimasukkan untuk buat ayam goreng KFC ni. Okey, sekejap aku tunjuk. Okey. Okey, ni adalah antara bahan-bahannya. Tepung. Tepung aku beli Tesco punya, bye. Okey, kalau Tesco nak sponsor, calling-calling lah. Okey, tepung gandum. Lepas tu ada beberapa rempah ratus ni, this one. Ada banyak. Ini jenama Hexa, right? Aku suka pakai brand Hexa ni sebab harga dia tak terlalu mahal sangat. Lepas tu dia pack dalam ziplock bag. Okay? Pada aku sangat-sangat convenient sebab bila aku buka lepas tu aku guna, aku tak perlukan bekas untuk simpan herbs ni. Memang senang, memang convenient. Lepas tu ada jenama Tesco juga. Lepas tu this one pun Tesco juga, tapi yang ni macam premium sikit. Ayam pun aku ada beli dan sebenarnya aku tak sabar nak buat resepi ni. Dan hopefully ayam goreng aku ni lebih kurang sama macam ayam goreng KFC. Kalau nak lagi best, lagi sedap daripada ayam goreng KFC. Untuk bahan-bahannya ni aku tunjukkan dulu lah yang mana aku dah jumpa ni. Sebab masa aku pergi ke Tesco tadi, aku tengok ada beberapa bahan yang tak ada. So mungkin aku tak letak bahan tu, mungkin rasa dia akan lain sedikit lah daripada ayam goreng KFC yang sebenar. Tapi tak apa, aku just eksperimen je. This one is mustard powder. Lepas tu ada oregano leaf. Lepas tu ada thyme leaf. Okay, thyme leaf. Lepas tu ada basil leaf. Lepas tu ada ginger powder. Lepas tu ada, this one is serbuk lada putih and garlic salt. Ada lagi bahan-bahan yang macam paprika, lepas tu garam, black pepper yang memang ada dah dekat rumah aku ni. So aku tak perlu nak beli lagi. Aku tak sabar sebenarnya untuk buat ataupun nak create ayam goreng KFC version aku sendiri. Okay, ini ayam yang aku dah beli tadi. Total semua ada 8 ketul. So first of all aku nak kena marinate dulu. So nak marinate dengan letak garam sikit. So kita make sure rata lah garam ni. Ok, settle. Lepas tu kita bagi dia rehat jap. Ok, untuk wet coating kita masukkan ni 1 cup tepung, 3 biji telur ya. Lepas tu garam. Okay, lepas tu kita kacau lah dia, bagi dia sebati. 1 cup air. Lebih kurang macam ni lah jadi je nanti. Sudu white pepper. Okey, lepas tu kita gaulkan bahan-bahan ni. Untuk deep fry aku perlu gunakan minyak yang banyak juga dalam satu periuk ni. Dan make sure nanti kalau korang nak goreng, ayam tu tenggelam dan tak ada permukaan yang tak kena minyak. Tadi kita dah berapkan sikit dengan garam.
Lepas tu ini kita punya wet coating. Lepas tu yang ini kita punya seasoning lah, tepung dengan juga herba tadi tu. First kali aku akan ambil ayam, lepas tu celupkan dekat dalam wet coating. Lepas tu masuk dekat tepung ni. Lepas tu barulah kita goreng. Okay, minyak dah panas. First kita ambil drumstick, kita celupkan. So kita toast. So kita transfer ke tepung. Make sure korang mampatkan dia macam ni. Mampatkan dia, kepalkan dia. Okay. Lepas tu kita toast. So kita masukkan. Panas. So kita tunggu ayam ni masak lebih kurang dalam 15 minit. Right. Okay, jom kita tengok ayam kita. Alamak, gelap sikit lah kali ni. Okay, aku rasa mungkin aku ada buat kesilapan teknikal sikit. Itu yang membuatkan ayam goreng KFC kononnya yang aku buat ni menjadi ireng. Kau tengok ni. Dia jadi hangus. Ireng tu bahasa Jawa. Aku discover apa kesilapan aku ialah minyak tadi terlalu panas. Okay, terlalu panas, dan bila aku masukkan ayam ni tadi, bahagian luar ayam ni dia dah masak siap-siap. Okay, bila dah sampai minit yang ke-10, aku perasan kulit ayam ni dah jadi gelap. Okay, makin gelap, dan minit yang ke-10 tu aku dah angkat. So aku tengok bila dia dah sejuk, aku ingatkan dia warna dia akan jadi cerah. Tak jadi cerah rupanya. Bau pun macam hangit je ni. Okay, tak apa. Ini first batch. Dan untuk second batch ni aku hopefully menjadi macam ayam goreng KFC. Okay, walaupun rasa dia mungkin lain, tapi aku harapkan rupa paras dia adalah macam ayam KFC. Aku tak tahulah apa rasa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hey, tengok, bahagian dalam dia cantik, tapi dia punya tepung ataupun kulit bahagian luar ni dia terlebih masak. Jadi rasa pahit dah. Dia memang out dah ni. Kalau siapa kerja KFC buat hal macam ni, aku rasa silap-silap korang kena buang. Okey, bahagian dalam dia cun. Lah. Ada seakan-akan macam KFC, tapi ni totally out lah. Aku tak boleh nak judge untuk ayam yang hangit macam ni. Walaupun hanya 10 minit je. Sepatutnya aku masak 15 minit. Tapi yang ni aku angkat sebab warna dia dah warna hitam dah. Boleh dimakan lagi. Jangan membazir, jangan buang. Tapi ni totally out lah. Kejap lagi aku akan tunjukkan second batch. Hopefully menjadi. Hangit-hangit pun kau tengok habis. Yang ini yang betul. Yang ni barulah rupa dia sebiji ataupun lebih kurang sama macam ayam goreng KFC. This one. Ini second batch. Okay, aku buat panas. Panas lagi. Aku nak bandingkan dengan first batch tadi. Warna dia. Yang ini dengan yang kanan ni. Kan lain warna dia tu. Yang kanan ni seakan-akan lah Aku tak ada nak kata sebiji, sama kan. Okay, yang belah kiri ni first batch out. Second batch aku dah gunakan api yang sangat kecil. Okay, dan 15 minit aku ambil masa untuk goreng ayam untuk second batch ni. This one.
So mungkin ini adalah eksperimen aku yang pertama. Lepas ni kalau aku ada dapat feedback daripada korang, apa yang perlu aku ubah ataupun apa yang perlu aku tambah, aku mungkin boleh buat second video pula lepas ni. Aku nak try ayam goreng KFC yang aku dah buat. Tengok tu. Aku nak rasa kulit ni dulu. Serius weh, lebih kurang sama. Aku amazed. Tak lagi jauh, mungkin version aku ni dia terlebih masin sikit. Wow. Solid. Cantik ayam ni masak. Tak ada merah-merah lagi. Lepas ni aku rasa boleh buat lagi ni. Serius, lebih kurang sama Serius padu gila babe. Wah. Ini first time aku cuba masak ayam goreng KFC. Nanti aku akan sharekan resepi dekat ruangan komen. Korang boleh go through siapa yang nak cuba. Dan kalau korang ada feedback pasal resepi tu, apa nak tambah ataupun apa nak buang ke, boleh komen dekat ruangan di bawah juga. Walaupun ni first time, okay, untuk second batch ni memang pada aku sangat-sangat menjadilah. Okay, berbanding dengan yang first batch ni, okay, aku tahu memang silap aku. Kalau korang nak tahu, aku sebenarnya bukanlah chef ataupun ada belajar mengenai kulineri ke, gastronomi ke, tak ada. Aku just peminat makanan. Aku just travel for food. Aku tak suka nak merendah-rendahkan makanan dekat mana-mana pun. So kalau aku pergi travel, aku akan cuba adapt dengan makanan yang aku makan. Kalau tak kena dengan tekak aku, mungkin kena dengan tekak orang lain kan. So itu je untuk video kali ni. See you guys in the next video.